اللهم صلِ على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Apa khabar tuan-puan, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Bertemu lagi kita dalam kapsul hadis politik dan kepimpinan. Baik, hari ini ada satu topik penting yang akan kita bincangkan iaitu topik mengenai tentang pemimpin itu biarlah Muslim. Maknanya sebaiknya yang memegang tampuk pemerintahan yang penting adalah seorang Muslim. Mari sama-sama kita bacakan hadis yang telah kita pilih pada hari ini. Hadis yang diriwayatkan oleh alimah Muslim yang diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha قالت خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بدر فلما كانت بحرة الوبرة أدركه رجل قد كان يذكره منه جرأة ونجدة ففرها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأوه فلما أدركه قال لرسول الله جئت لأتبعك وأصيب معك قال له رسول الله تؤمن بالله ورسوله قال لا قال فرجع فلن أستعين بمشرك مقصودnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari keluar menuju ke Badar bagi tujuan perang. Apabila sampai di Harwatul Wabarah, mereka telah didatangi oleh seorang lelaki. Lelaki ini pula terkenal dengan sangat berani dan boleh mendapatkan kemenangan. Lalu para sahabat bergembira kerana melihat kedatangan lelaki ini. Apabila dia sampai kepada Rasulullah, Rasulullah dia pun berkata kepada kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, aku datang untuk mengikutimu wahai Rasulullah." dan berperang bersamamu. Lalu Rasulullah bertanya, apakah kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya? Lelaki ini menjawab, tidak. Rasulullah bersabda, pulanglah kerana kami tidak akan meminta bantuan daripada lelaki musyrik. Hadis ini diriwayatkan oleh alimah Muslim. Hadis ini mengingatkan kepada kita bagaimana Rasulullah SAW dalam beberapa situasi menunjukkan ketegasannya bahawa perjuangan ini ataupun kepimpinan haruslah dipegang daripada kalangan Muslim sendiri. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman, وَلَيَّ جَعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا iaitu Allah Ta'ala tidak akan menjadikan ataupun Allah tidak menjadikan jalan buat orang-orang kafir untuk menjadi kepimpinan ataupun pemimpin ke atas orang Muslim. Ketika menghuraikan ayat ini, Alimam Ibnul Al Arabi menjelaskan bahawa Seorang pemimpin itu hendaklah dipegang ataupun jawatan kepimpinan yang tertinggi, yang terpenting hendaklah dipegang oleh orang Muslim. Ini adalah bagi menjaga kepentingan maslahah agama Islam itu sendiri seperti mana yang telah digariskan di dalam syarak. Yang ini juga menunjukkan bagaimana kita sebagai seorang Muslim hendaklah mengangkat pemimpin Muslim yang adil, yang kuat, yang layak, yang berkarisma untuk memegang kepimpinan, untuk memimpin negara ini sehingga kita bertemu lagi dalam kapsul hadis akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala sayyidi